Bot karam di Pulau Nunuyan, satu lagi mayat ditemukan, mangsa yang selamat ditahan untuk siasatan. Kerjasama UMNO dan PAS punca kemenangan BN di Semenyik. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zaira Sri Zakaria. Seorang pegawai kanan FGV Holdings Berhad FGV ditahan reman selama 5 hari bagi membantu siasatan berhubung kes meminta suapan bernilai RM10,000. Reman terhadap suspek dibenarkan bermula hari ini sehingga Khamis. Suspek yang memakai baju lokap SPRM dan diiringi beberapa pegawai SPRM dilihat memasuki pekarangan ibu pejabat polis daerah Dawangi jam 11.15 pagi tadi. Perintah reman dikeluarkan oleh Majistret Maizatul Munirah Abdul Rahman. Difahamkan suspek dipercayai menerima bayaran berkenaan sebagai dorongan untuk mengesyorkan lanjutan kontrak sebuah syarikat perkhidmatan bagi kerja pengauditan persijilan antarabangsa untuk kilang sawit di bawah kelolaan syarikat berkaitan kerajaan terbabit. Suspek yang berusia 51 tahun itu ditahan pasukan SPRM Kuala Lumpur kira-kira jam 11.30 pagi semalam di sebuah restoran di Taman Prima Saujana, Kajang. Hari ketiga operasi mencari mangsa bot karam di perairan Pulau Nunuyan di Sandakan, Sabah. Ketua Polis Daerah Sandakan ACP Muhammad Azhar Hamin mengesahkan seorang lagi mangsa ditemukan lemas jam 9.30 pagi tadi di perairan Kampung Forest Sandakan. Pencarian kini tertumpu kepada 3 lagi mangsa yang masih hilang. Operasi disambung semula jam 7 pagi tadi membabitkan kawasan pencarian seluas 187 batu nautika dan dipecahkan kepada 8 sektor. Ia disertai Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Tentera Laut Diraja Malaysia, Pasukan Polis Marin serta Angkatan Pertahanan Awam Malaysia dengan kekuatan 111 orang. Sehingga kini 5 terselamat manakala 3 lagi lemas. Hasil siasatan awal mendapati bot yang dinaiki mangsa adalah bot pancung dan didapati haram serta tidak berdaftar dengan Jabatan Laut Sabah. Status mereka ni kita dapati setakat ni mereka ni tak ada dokumen dan kami menyiasatlah di bawah Seksyen 61 C Akta Immigration kerana menceroboh masuk ke kawasan daerah Sandakan ni tanpa melalui laluan yang sah. Mangsa-mangsa ni yang ada selamat ni gimana? Sekarang ni mereka ni kami tahan lah, kami tahan di lokap FPD Sandakan. Kerana dah keluar daripada hospital dan keadaan stabil mereka ini. Khamis lalu, bot malang itu dikatakan membawa seorang tekong dan 10 penumpang termasuk kanak-kanak dipercayai dalam perjalanan dari Pulau Taganak, Filipina menuju ke Sandakan namun terbalik akibat keadaan laut bergelora. ...62 individu dipercayai terlibat dalam penyalahgunaan dadah ditahan dalam operasi yang dilancarkan di kawasan Manggatal dekat Kota Kinabalu, Sabah sejak 23 Februari lalu. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, ACP Habibi Manjinji dalam satu kenyataan hari ini memaklumkan dalam operasi selama seminggu itu, pihaknya menumpukan operasi di Kampung Lokup, Kampung Lok Buno dan Kampung Lobo. Semua yang ditahan berumur antara 16 dan 57 tahun. 39 daripada mereka adalah warga tempatan, manakala 23 lagi warga asing. 18 daripada mereka didapati memiliki dadah sementara ujian air kencing 44 lagi positif dadah. Sejumlah 28.4 gram dadah jenis syabu dianggarkan bernilai lebih RM4,000 turut dirampas. Agenda membangunkan perumahan di Semenyih tetap akan diteruskan meskipun Pakatan Harapan kecundang dalam pilihan raya kecil Dun Semenyih semalam. Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari berkata, perancangan itu sudah berada di dalam kerangka belanjawan negeri dan ia bakal dilaksanakan berdasarkan jadual. Planning kita bukan dengan sebab pilihan raya dan itu memang ongoing. Cuma mungkin masa dan waktunya kita akan susun semula ataupun kita akan laksanakan berdasarkan jadual.
Tetapi itu semua adalah dalam kerangka belanjawan negeri. Dan bukan sebab saya nak hukum semenyih ke apa, tak ada kaitannya tentang pilihan raya kecil ini. Tetapi planning kita memang sudah ada. Terdahulu, beliau menyempurnakan acara pelepasan peserta larian Malaysia Women Marathon 2019 di Petaling Jaya, Selangor. Tambah Amiruddin, PH perlu menyemak kembali beberapa pendekatan, terutamanya di dalam berkempen dan juga beberapa keputusan penting untuk memastikan kelestarian pentadbiran Pakatan Harapan di peringkat kerajaan pusat dan negeri. Keputusan PRK Dun Semenyih semalam menyaksikan kemenangan calon Barisan Nasional Zakaria Hanafi dengan majoriti 1,914 undi menewaskan calon Pakatan Harapan Muhammad Aiman Zainali yang memperoleh 17,866 undi. Nik Aziz Afiq Abdul, Parti Sosialis Malaysia, 847 undi dan calon bebas Kuan Chi Heng, 725 undi. Sebuah rumah kediaman satu tingkat di Kampung Masjid Lintang Rasau, Pelabuhan Kelang, Selangor musnah dijilat api dalam kebakaran malam tadi. Timbalan Pengarah Bahagian Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Selangor, Nur Izham Muhammad Nudin berkata pihaknya menerima panggilan kira-kira jam 10.41 malam. Berikutan itu, sejumlah 21 pegawai dan anggota dari tiga balai bomba iaitu Pelabuhan Kelang, Kota Raja dan Andalas dikerahkan ke lokasi kejadian. Ketika jentera tiba untuk memadam kebakaran, api dilaporkan sedang marak. Hampir 80% bahagian rumah musnah terbakar. Kebakaran berjaya dipadam sepenuhnya pada jam 11.23 malam. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan memandangkan penghuni tiada di rumah ketika kejadian. Punca kejadian dan jumlah kerugian masih dalam siasatan. Jangan ke mana-mana, selepas ini Pasar Payang bakal tinggal kenangan. Laporan luar negara. Kerajaan India dalam proses membina lebih 14,000 ruang pelindungan bawah tanah di Jammu dan Kashmir berikutan kebimbangan keselamatan di sempadan India dan Pakistan. Langkah itu bagi membolehkan penduduk di kawasan berkenaan mendapat pelindungan segera sekiranya berlaku pertempuran dan tidak perlu untuk berpindah. Setiap satu diperbuat daripada konkrit dan bahan keluli. Projek berkenaan menelan belanja kira-kira $60 juta dan mula dilaksanakan sejak Jun tahun lalu selepas keadaan di sempadan mula meruncing. Sekitar 800 ruang pelindungan telah dibina dalam tempoh 7 bulan lalu. Parti Pembangkang Thai Raksa Chart terus giat berkempen bagi mendekati penduduk Thailand walaupun berdepan kemungkinan diharamkan. Mahkamah Perlembagaan Thailand sebelum ini berkata ia mempunyai asas kukuh untuk membubarkan parti itu kerana menamakan seorang puteri raja sebagai calon Perdana Menteri. Selain di Bangkok, parti yang setia kepada bekas Perdana Menteri Thaksin Shinawat itu turut mengadakan perhimpunan awam di Chiang Mai iaitu tempat asal Shinawat. Suruhanjaya Pilihan Raya memohon mahkamah membubarkan parti itu selepas ia menamakan Puteri Ubol Ratana sebagai calon Perdana Menteri sekaligus mengundang kecaman Raja Mahawajira Longkorn. Pilihan Raya Thailand akan diadakan pada 24 Mac ini. Kawalan keselamatan di Somalia dipertingkatkan susulan serangan kumpulan militan Al-Shabaab di Mogadishu minggu lalu. Dalam serangan itu, 36 maut, 60 cedera apabila pengebom bunuh diri yang memandu kenderaan sarat bahan letupan merempuh sebuah hotel dan bangunan berdekatan. Al-Shabaab yang mempunyai kaitan rapat dengan Al-Qaeda mengaku bertanggungjawab. Serangan disasarkan ke atas Hotel Makkah Al-Mukarramah yang menjadi tumpuan pegawai kerajaan serta ahli perniagaan berprofil tinggi. Al-Shabaab memberi amaran beberapa serangan susulan akan dilancarkan dalam masa terdekat.
Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNSC meletakkan anak lelaki Osama bin Laden dalam senarai hitam pengganas. Larangan ke atas Hamzah bin Laden itu sekaligus mengenakan larangan perjalanan global dan pembekuan aset. Langkah itu diambil sehari selepas Amerika Syarikat mengumumkan ganjaran $1 juta bagi maklumat berhubung lokasi Hamzah bersembunyi. Semalam, Arab Saudi turut mengumumkan sudah melucutkan kewarganegaraannya. Bermula bulan depan, Pasar Besar Kedai Payang atau Pasar Payang di Kuala Terengganu, Terengganu yang dibina 51 tahun lalu akan dirobohkan. Peniaga sudah diarahkan berpindah secara berperingkat-peringkat ke bangunan lain yang terletak hampir 80 meter dari bangunan asal. Mereka akan berniaga di Pasar Payang Baru yang dijangka siap 2 tahun lagi. Pasar Payang Baru lebih moden, selesa dan mesra pengunjung. Seorang peniaga, Ibrahim Yusof, yang berniaga sejak tahun 1960-an berkata, Pasar Payang berada pada zaman kegemilangannya sekitar tahun 1980-an sehingga berjaya menarik pelancong dari dalam serta luar negeri. Pasar ini menjadi tapak perjuangan lebih 500 peniaga, majoritinya Melayu. Menurut beliau, pada awalnya kuih-muih, sayur-sayuran dan buah-buahan dijual di pasar ini. Bagaimanapun, lama-kelamaan semakin ramai peniaga bertapak di pasar ini dan jualan juga dipelbagaikan kepada barangan basah, batik, songket, tembaga dan sebagainya. Sultan Terengganu ke-16 iaitu almarhum Sultan Ismail Nasiruddin Shah merasmikan pasar ini pada 31 Ogos 1968. Ketika itu baginda yang di-Pertuan Agong ke-4. Nama Pasar Payang diambil sempena perahu payang yang sering digunakan nelayan sejak awal proses perdagangan di negeri itu. Tahap kecergasan dan kesihatan kini hanya di hujung jari. Dengan aplikasi kecergasan, aktiviti yang boleh mengeluarkan peluh dapat dilakukan secara konsisten setiap hari. Tahun lalu, Pertubuhan Kesihatan Sedunia menyenaraikan Malaysia sebagai negara yang mempunyai ramai penduduk obes di Asia. Selain faktor utama penyebab kepada obesiti iaitu pemakanan yang tidak sihat, faktor lain seperti kurangnya aktiviti fizikal juga turut menyumbang. Pendekatan memantau kesihatan secara lebih mudah diperkenalkan oleh Hong Leong Assurance di samping menawarkan pelindungan insurans dan ganjaran yang berbaloi. Jam kecergasan atau fitness tracker itu dihubungkan bersama aplikasi di telefon pintar yang menjejak statistik kesihatan dan kecergasan dalam setiap senaman serta aktiviti harian pengguna. 30% of people are obese and 30% of them overweight. So I feel that I think awareness to keep ourselves fit, keep ourselves in shape, keep ourselves healthier, active is very, very important. Therefore, this app HLA Fit that we have is a reminder, because it comes with a protection program, it's a reminder to everyone that you got to keep yourself active and you get rewarded. Jam kecergasan ini boleh mengesan kadar degupan jantung berasaskan nadi pergelangan tangan dan pengguna mampu melihat sendiri gambaran kecergasan kardio mereka ketika bersenam. Gambaran kecergasan kardio pula mengikut usia pengguna dan ganjaran yang diberi melalui polisi berdasarkan tahap aktif seseorang itu. Bilangan jalan kaki seharian juga dapat dipantau kerana kita digalakkan berjalan sekurang-kurangnya 10,000 langkah sehari. Pakatan Harapan akan melakukan kajian terperinci bagi mengenal pasti punca kekalahan parti itu pada pilihan raya kecil Dun Semenyih. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang juga pengerusi Pakatan Harapan tidak menolak kerjasama UMNO dan PAS antara faktor kemenangan Barisan Nasional bagi kerusi berkenaan. Ya, mereka boleh kerjasama dalam pilihan raya kecil. Kerana menang kalah tak penting. Tapi dalam pilihan raya umum, dia tak boleh kerjasama. Kalau dia kerjasama, PAS tak ada apa-apa. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyempurnakan sambutan Hari Landscape Negara 2019 di Taman Botani Putrajaya pagi tadi.
Tambah beliau, faktor penolakan rakyat kepada PH juga disebabkan janji yang tidak ditunaikan dalam masa singkat. Semalam, calon BN Zakaria Hanafi menang pada PRK Dun Semenye selepas memperoleh 19,780 undi. Zakaria menang dengan majoriti 1,914 undi menewaskan calon PH Muhammad Aiman Zainali yang mendapat 17,866 undi. Lebih 30 ekor kucing terbiar mendapat pelindungan individu prihatin melalui program Kucing Angkat Anjuran Persatuan Haiwan Malaysia baru-baru ini. Boran soal selidik perlu diisi bagi memastikan kucing yang diambil tidak dianiaya sekaligus menjadi pemilik haiwan bertanggungjawab. Program selama sehari ini mendapat kerjasama Pusat Pelindungan dan Kumpulan Penyelamat Haiwan Persendirian. Mereka yang hadir hanya perlu membayar bayaran minimal untuk mendapatkan pemilikan si comel dan wan tersebut akan disalurkan ke dana persatuan. Saya menggabungkan sebanyak independent rescuer yang ada untuk bersama-sama untuk mengetengahkan kucing-kucing yang kami telah selamatkan yang dah sihat sekarang ni untuk di-rehome balik. Keluarga angkat kucing terbabit turut menerima baucer untuk vaksin dan mengasi haiwan kesayangan mereka. Selalu kita nampak kucing terbiar dekat mata-mata tempat kan, tapi jalan ada dekat kadang kat pasar malam, dekat mamak-mamak sana kan. So macam sebagai pecinta kucing lah kan, bila saya tahu ada program ni, saya rasa nak datang, saya nak bela dalam 2-3 ekor kucing untuk saya jaga. Antara aktiviti lain termasuk seminar, pameran dan gerai jualan. Program turut menerima tajaan beberapa syarikat pengeluar makanan haiwan dan klinik rawatan haiwan yang menyokong program berkenaan untuk dilaksanakan. Kedah disekat PKNS FC, aksi Liga Super selepas ini. Sukan. Bola sepak Liga Super 2019. Kedah mensisakan kelebihan beraksi di laman sendiri apabila diikat PKNS FC 0-0 di Stadium Darul Aman malam tadi. Sekaligus jatuh ke posisi ketiga Liga di belakang Pahang dan Johor Darul Takzim selaku peneraju Liga. Beraksi di hadapan kira-kira 17,000 penyokong, tuan rumah gagal memanfaatkan kelebihan dan sebaliknya bergelut mencari gol sekalipun memperoleh deretan peluang. PKNS terlebih dahulu berpeluang memecah kebuntuan untuk mencipta jaringan melalui Gabriel Guerrera namun ditampan pertahanan Kedah Renan Alves. Kedah membalas serangan melalui penyerang kelahiran Argentina Jonathan Bowman tetapi cubaannya pula tidak kesampaian. Terdesak memburu jaringan, Kedah menguasai permainan pada babak kedua tetapi peluang terbaik Rodriguez berpunca hantaran lintang Rizal Ghazali terkena tiang gawang lawan. Ketika permainan berbaki 4 minit, Kedah menerima tamparan apabila terpaksa beraksi dengan 10 pemain selepas Alves dilayangkan kad merah susulan kekasaran terhadap Faizat Ghazali. Bagaimanapun kelebihan itu gagal dimanfaatkan PKNS untuk memburu jaringan. Sementara tuan rumah berjaya mempertahankan gawang daripada Dibolosi. Dalam satu lagi aksi Liga Super, Pahang mengukuhkan status sebagai pasukan yang harus digeruni musim ini apabila menewaskan PKNP FC 3-0 malam tadi. PKNP mengulangi kealpaan yang dilakukan ketika menentang PKNL sebelum ini apabila gawang mereka bocor seawal minit pertama menerusi jaringan Jose Eduardo Bischofek. Gol kedua pula terhasil 3 minit selepas babak kedua bermula menerusi Dixon Noakaime yang menerima hantaran separuh padang. Malahnya 3 minit selepas menjaringkan gol, Dixon terpaksa dikeluarkan pada minit ke-51 akibat kecederaan. Penyerang kebangsaan Nur Syahrul menambah derita tuan rumah apabila mudah menggelecek Syafiq Afifi pada minit ke-72 untuk melengkapkan gol ketiga Pahang. Gol itu terhasil selepas tampanan penjaga gol tuan rumah terhadap percubaan Jose Eduardo yang kemudian pantas disambar Nur Syahrul. Beralih ke aksi Liga Perdana, Johor Darul Takzim 2 terus mengungguli carta Liga selepas memastikan kemenangan keempat musim ini. Terbaru, mereka cemerlang menewaskan Kelantan 2-0 malam tadi.
Berlangsung di Stadium Majlis Perbandaran Pasir Gudang, tuan rumah memperoleh satu gol dalam setiap babak permainan bermula dengan jaringan Ruzaini Abdul Rahman pada minit ke-40. Ia disusuli jaringan Muhammad Khairullah Abdul Halim untuk menambah gol kedua hanya 3 minit selepas paruh masa kedua bersambung. Walaupun kurang satu perlawanan, JDT2 nyata unggul untuk berada di puncak liga dengan mata maksimum. Mereka kini hanya dibezakan 2 mata berbanding Sabah di tempat kedua. Di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras, pasukan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM membelasah Sarawak 4-0 bagi meraih 3 mata pertama musim ini selepas kemenangan ke atas Perlis sebelum ini ditarik balik ekoran penyingkiran skuad Singa Utara. Kesemua gol tuan rumah dijaringkan menerusi 2 sepakan penalti disempurnakan Cukwu Bunna Ijeze pada minit ke-9 dan Meteor Roskam minit ke-78. Sebelum Muhammad Haris Fazrin Muhammad Nazri meledak gol ketiga, diikuti ledakan Muhammad Akmal Mat Zahir pada masa kecederaan. Kemenangan ini sekaligus melonjakkan UKM naik satu anak tangga di posisi ke-10 di atas PDRM yang masih gagal mencari kemenangan. Sekian berita TV9 Satu Tengah Hari. Saya Zairasri Zakaria. Selamat berhujung minggu. Assalamualaikum dan salam hormat.